Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua para penonton sekalian? Saya mengucapkan pertama sekali ribuan terima kasih kerana sudi like, subscribe and share channel Kisah Pengalaman Seramku ini kepada rakan-rakan anda. Kemudian juga saya turut mendoakan anda supaya anda sentiasa sihat walafiat dunia dan akhirat, panjang umur, murah rezeki dan terhindar daripada gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Alhamdulillah, kali ini saya akan ceritakan dua kisah seram. Saya akan ceritakan dua kisah seram yang telah dihantar kepada saya melalui email oleh rakan subscriber kita. Kisah yang pertama, seterusnya selepas ini. Kisah yang pertama ini telah dikirimkan oleh rakan subscriber kita yang bernama Saudara Arman. Saudara Arman telah menceritakan kisahnya kepada kita. Kisahnya bermula begini. Pada satu malam, yaitu kebetulan pula malam itu malam Jumaat, ada sepasang suami isteri tengah menonton televisyen di rumah. Si isteri ini yang sebenarnya daripada siang hari tadi sampailah ke malam tidak berapa sihat, mengadu kepada suaminya, mengatakan bahawa dia sakit perut. Suaminya ketika itu waktu siang sedang bekerja, dan suaminya berjanji pada istrinya nantilah malam barulah dia hantar istrinya ke klinik yang berhampiran. Istrinya okey, setuju. Maka ketika suaminya telah kembali balik ke rumah malam itu, selepas mereka makan malam, si isteri ini pun duduklah di ruang tamu sambil menonton TV rancangan kegemarannya. Dan ketika itu suaminya join sekali menonton TV itu. Tetapi tiba-tiba kata istrinya, "Bang, sakit ini datang lagi bang." "Sakit di bagian mana?" "Di bagian perut lah bang." "Senggugut kayang?" "Bukanlah bang, tak tahulah." "Beginilah," kata suaminya, "saya bawalah yang malam ni ke klinik kerana kalau esok lagi abang kerja, abang sibuk, abang tak sempat." Iyalah, isinya pun setuju. Maka mereka pun turunlah ke bawah, naik kenderaan dalam keadaan tiba-tiba suasana itu hujan, suasana hujan. Mereka naik kenderaan dalam keadaan hujan itu menuju ke klinik berhampiran seperti mana yang telah dijanjikan. Kemudian ketika sedang berjalan menuju ke klinik itu, dengan kenderaan, di antara rumahnya dengan klinik itu, di tengah-tengah perjalanan itu ada stesen minyak. Maka kata istrinya, "Bang, boleh tak berhenti sebentar di stesen minyak ni?" "Kenapa yang?" "Tak tahulah bang, saya rasa sakit perut dan macam nak terkencing pula lah." "Okeylah," kata suaminya, "hati-hati yang, jangan lama-lama." "Okey bang." Maka suaminya pun duduklah dalam kenderaan menunggu istrinya keluar daripada tandas di kawasan stesen minyak tersebut. Dalam keadaan duduk menunggu si isteri, si suami ini oleh kerana pada siang hari banyak kerjanya, maka dia pun terlelap dalam kenderaan itu. Si suami terlelap dalam kenderaan. Entah berapa lama, si suami pun tak tahu berapa lama dia terlelap dalam kenderaan itu. Tiba-tiba pintu belakang dibuka. Pintu kereta sebelah belakang dibuka dan masuklah istrinya. Kata Cik Amran, "Yang kenapa duduk belakang? Duduklah depan ni macam tadi." Tak ada jawapan daripada istrinya. Senyap si istrinya, duduk sambil pejamkan mata di kursi belakang. Tak lama kemudian istrinya pun baring di kursi belakang tu. Baring di kursi belakang. Barangkali isteriku ini tak sihat, memang pun tak sihat, sakit dan tak mau diganggu. Tak apalah,
terus start kereta kenderaan menuju ke klinik. Berapa minit kemudian sampailah ke klinik yang dimaksudkan. Sampai di klinik, Cik Amran pun keluar di kenderaannya dengan tujuan untuk membangunkan istrinya untuk membawa masuk ke klinik. Bila Cik Arman bila dia buka pintu, tiba-tiba dia lihat, mana istriku? Tak ada istrinya. Sedangkan tadi nyata dia nampak, terang-terang dia nampak istrinya masuk dalam kenderaan. Tapi tiba-tiba tak ada. Pucat muka Arman. Siapakah wanita itu tadi? Apakah dia istriku atau bukan? Pucat wajah Arman dalam keadaan ketakutan. Dalam keadaan dia pening, bingung. Ya, tak tahu nak buat apa, tiba-tiba himpunnya berdering. Lama juga Arman ambil himpunnya untuk angkat kerana dalam keadaan dia terkejut. Maka dia pun ambil himpunnya dan dia nampak dalam himpunnya tu panggilan daripada isterinya. Masya Allah. Bila dia tekan, isterinya berkata, "Bang, abang di mana? Abang di mana, bang? Puas ayang mencari dekat stesen minyak ni. Pusing-pusing dekat parking tak nampak abang. Abang di mana?" Arman dalam keadaan terkejut berkata, "Yang, tunggu sebentar, abang datang. Tunggu ya." Okey, kata isterinya. Maka tak lama kemudian sampailah Arman ke stesen minyak. Tapi isterinya melihat keadaan suaminya Arman ni dalam keadaan mukanya pucat besi. Seperti sakit. Ialah keadaan sakit, pucat. Maka isterinya berkata, "Bang, kenapa bang? Abang kenapa?" Tak ada apa yang. Maka isterinya pun masuk duduk di kursi depan. Kemudian suaminya start balik kereta dan pergi ke klinik yang berhampiran. Sambil-sambil itu suaminya menjeling-jeling istrinya. Dalam hatinya, betulkah ini istriku atau bukan? Bingung Arman akibat apa yang berlaku tadi. Maka dia jadi bingung. Sampai di klinik, dia kata istrinya, "Bang, dah sampai klinik. Abang tak teman ke?" "Ya, saya teman." Maka Arman ni pun terus membimbing istrinya masuk ke klinik. Berakhir di situ. Sampailah mereka balik ke rumah. Si Arman ini masih dalam keadaan pucat dan istrinya heran dan bingung. Abang kenapa abang? Abang kenapa?" Tak tahulah yang. Abang pun tak tahu. Apa yang tak tahu? Yang, abang nak ceritakan sesuatu. Ceritalah. Tapi ayang jangan terkejut tahu. Terkejut apa ni bang? Ceritalah bang. Begini yang, tadi waktu ayang pergi ke tandas itu, abang terlelap. Tiba-tiba tak lama kemudian ayang datang, masuk ke dalam kenderaan, duduk di kursi belakang. Dan saya nampak betul-betul ayang, tak ada orang lain. Memang ayang betul lah, sungguh. Kemudian abang bawa ayang ke klinik tadi. Sampai di klinik, bila abang buka pintu belakang, ayang dah tak ada. Subhanallah, kata istrinya. "Betul ke bang?" "Betul yang." "Ya Allah bang," kata istrinya. "Siapa tu bang?" "Tak tahulah, abang pun tak tahu." "Tak apalah, esoklah kita sambung cerita dan esok kita jumpa ustaz dia yang," kata istrinya. "Iyalah." Maka malam itu mereka pun berehat dan si suami tak dapat melelapkan mata sampai pagi. Keesokan paginya, awal-awal pagi lagi, si suami telah berjumpa seorang ustaz. Kebetulan pula ustaz ni adalah rakannya juga. Dia menceritakan segala-galanya. Maka jawapan ustaz tu, "Arman, sesungguhnya makhluk yang berada di sebelah belakang engkau malam itu adalah makhluk jin." Terkejut Arman mendengarkan cerita itu.
Kata Ustaz tu memang banyak berlaku di kampung ini. Bahkan pernah berlaku juga di tempat Ustaz itu sendiri perkara ini. Dan hati-hatilah Arman, kata Ustaz itu. Berdoalah ya ketika hendak berjalan, sebelum tidur, dan di mana tempat sekalipun. Berdoalah kepada Allah, minta Allah lindungi kita daripada godaan dan gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Sekian untuk kisah yang pertama yang diceritakan oleh saudara Arman kepada saya. Cerita yang ke-20 adalah mengisahkan tentang seorang pemandu Grab. Pemandu Grab ni pula diceritakan oleh rakan subscriber kita juga yang bernama Cik Lily. Cik Lily telah menghantar email pada saya dan menceritakan tentang pengalamannya ketika memandu Grab. Katanya, dia ini adalah seorang wanita, dan jaranglah seorang wanita di daerah Sendakan ini yang memandu Grab. Kalau ada pun boleh dibilang dengan jari, dihitung dengan jari, katanya. Maka satu masa dia ingin mendapatkan pendapatan lebih lah, kata Cik Lily ini. Maka dia pun memandu Grab daripada awal pagi sampailah ke malam. Malam pula, bukan setakat malam, bahkan sampai larut malam, katanya. Maka masa dah pukul 12 malam, kata Cik Lily ini, cari duit pun cari duit juga, kata hatinya. Tetapi kesihatan perlu dijaga. Maka Cik Lily pun telah mengambil keputusan untuk baliklah ke rumah kerana masa dah pukul 12 malam. Walaupun ada rakan-rakan yang lain mengajak dia sampai ke pagi. Kata Cik Lily, saya tak larat lah. Tak apalah, nantilah esok sambung lagi. Maka Cik Lily pun berniatlah untuk balik ke rumah malam itu. Tetapi tiba-tiba bila dia melihat handphonenya, ya, ada aplikasi Grab itu, ada panggilan penumpang. Di hati Cik Lily, ini penumpang, tak apalah, saya anggaplah ini penumpang terakhir. Kemudian penumpang itu pun arah yang sama menuju balik ke rumahnya, artinya satu arah. Jadi kata Cik Lily, saya ambillah penumpang ini sebab arah yang sama, satu arah, ya. Lebih kurang setengah jam lah daripada kawasan bandar itu menuju ke rumah Cik Lily ini, lebih kurang setengah jam perjalanan kenderaan, dan melalui satu tempat yang sunyi, iaitu tanah perkuburan orang-orang Islam, ya. Jadi ketika Cik Lily ambil customer itu di tempat yang telah ditetapkan dalam aplikasi Grab itu, maka memang benar daripada kejauhan Cik Lily nampak satu sosok wanita, ya, sedang berdiri tak jauh daripada lokasi yang betul-betul, ya, dalam Grab itu, sambil tangan wanita itu melambai-lambai, ya, melambai-lambai menyuruh dia berhenti. Maka Cik Lily pun okey, terus perjalanan daripada arah lebih kurang 300 meter. Dia nampak ada sosok wanita berbaju putih panjang melambai-lambai. Cik Lily kata, alhamdulillah, penumpangku yang terakhir. Maka Cik Lily pun terus, ya. Kemudian wanita itu memang benar-benar berada dekat stesen bas di persimpangan jalan itu. Maka Cik Lily pun jalan terus sampailah ke dekat stesen bas itu yang tempat wanita berdiri tadi. Cik Lily pun bukalah tingkap dan buka pintu bagian hadapan. Wanita katanya, tak apalah, duduklah hadapan. Bila Cik Lily buka pintu, tiba-tiba ditengok tak ada orang. Kata Cik Lily, mana, siapa tadi yang tahan, ya? Nampak dari jauh, dan siapa pula yang melanggan Grab saya malam-malam ni, kemudian tak ada orang ni. Cik Lily tak puas hati, dia tutup pintu hadapan bagian kiri itu. Dia turun daripada kenderaan, ya, sambil membawa lampu sulunya. Dia cek dekat stesen bas. Dia suluh stesen bas tu daripada kanan ke kiri, tak ada seorang pun manusia, tak ada siapa-siapa pun dekat stesen bas. Mulalah sangsi Cik Lily, meremang bulu rumahnya. Cepat-cepat Cik Lily masuk dalam kenderaan, ya,
masuk dalam kenderaan, cepat-cepat Cik Lily masuk dalam kenderaan sebab tak ada orang. Masuk, tutup tingkap semula jalan, dan Cik Lily melajukan jalannya, melajukan kenderaannya. Cut. Tiba-tiba ada suara di belakang. Kenapa lagi sangat? Cik Lily pun terkejut. Bila dia tengok dari cermin sisi, ada sesosok wanita. Kata Cik Lily, dia pun dalam keadaan terkejut, panik, pucat mukanya, hingga kan dia tak dapat kontrol steeringnya, dan berlakulah kemalangan jalan raya, mengakibatkan Cik Lily cedera dan kenderaannya rosak, masuk ke parit. Itulah kisah pengalaman seram Cik Lily yang dia hantar email kepada saya tentang pengalamannya memandu Grab hingga akan berlaku kemalangan. Maka daripada saat itulah hingga kini dia tidak lagi menjadi pemandu Grab dan dia telah berhenti. Jadi sekian para penonton sekalian, 2 kisah seram yang telah di-emailkan kepada saya. Sekiranya anda semua penonton sekalian ingin menghantar kisah pengalaman anda kepada saya, maka hantarlah ke email saya, ya, ahmadbenar88@gmail.com, ahmadbenar88@gmail.com, ya. Semua kisah-kisah yang anda hantar, menarik atau tidak menarik, tetap saya akan ceritakan semula dalam channel ini. Sekian, sekiranya baik, bagus, sila like, subscribe and share. Sekian, bertemu lagi di siri yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.